Saya Puan Litwina dari SMK Seri Sentosa, Kuala Lumpur. Apa khabar semua? Harap semua anak murid cikgu sihat dan ceria. Pastikan buku teks bersama anda, ya? Lihat bab 7. Gunung Everest pada 8,800 meter merupakan gunung tertinggi di dunia. Manakala, ketinggian Gunung Kinabalu di Malaysia hanya 4,100 meter. Mengapa terdapat gunung yang sangat tinggi dan ada gunung yang tidak tinggi? Apakah yang menyebabkan perbezaan ketinggian ini? Mesti ada sesuatu proses yang mengubah ketinggian gunung. Proses itu adalah luluh hawa atau weathering. Baik, objektif pembelajaran murid-murid hari ini adalah pertama, murid-murid dapat menjelaskan konsep luluh hawa dengan betul. Dua, murid-murid dapat menjelaskan maksud jenis-jenis luluh hawa. Tiga, murid-murid dapat menguraikan faktor-faktor yang mempengaruhi proses luluh hawa. Keempat, murid-murid dapat menguraikan proses luluh hawa fizikal, luluh hawa kimia, luluh hawa biologi dengan betul. Nombor lima, murid-murid dapat menjelaskan kesan proses luluh hawa terhadap landscape kawasan gurun panas dan kawasan tropika lembap. Pertama sekali, marilah kita memahami konsep luluh hawa. Luluh hawa ialah suatu proses. Apakah proses itu? Iaitu proses pemecahan, pereputan dan penguraian batuan di sesuatu kawasan. Murid-murid mungkin tanya, batuan ini apa? Tahukah anda gunung, bukit, pantai atau permukaan bumi terdiri daripada batuan? Jadi, batuan ini pada gunung, pantai atau permukaan bumi mengalami pemecahan dan penguraian dalam tempoh masa berjuta-juta tahun. Luluh hawa memainkan peranan yang penting dalam mengubah dan membentuk pandang darat atau landscape di sesebuah kawasan. Proses luluh hawa atau pemecahan ini dilakukan oleh ejen apa, ya? Adakah ejen itu Iron Man? Transformers? Bukan. Jadi, apakah ejen tersebut? Ejen itu adalah air, cahaya matahari, angin, manusia, haiwan dan tumbuhan. Murid-murid, sila nyatakan maksud luluh hawa. Bagus! Luluh hawa ialah satu proses pemecahan, pereputan dan penguraian batuan yang mengubah bentuk muka bumi oleh ejen-ejen seperti air, cahaya matahari dan tumbuhan. Baik, apakah jenis proses luluh hawa yang berlaku di muka bumi kita? Murid-murid, cuba teka jenis luluh hawa yang berlaku. Ya, betul murid-murid, pandai. Luluh hawa fizikal. Tidak ada perubahan kepada kandungan kimia batuan. Baiklah murid-murid, apakah jenis luluh hawa bagi gambar yang kedua ini? Betul, luluh hawa kimia. Cuba beritahu sebab luluh hawa ini adalah jenis kimia. Jawapan yang bijak. Luluh hawa kimia merupakan proses PRU, pecahan, reputan dan uraian batuan secara kimia oleh ejen semula jadi seperti air, gas, oksigen atau gas karbon dioksida. Murid-murid, perubahan kimia yang berlaku menyebabkan kandungan mineral dan struktur mineral di dalam batuan berubah. Baik, sila lihat gambar yang ketiga. Apakah jenis luluh hawa yang ditunjukkan? Ya, luluh hawa biologi. Biologi berkaitan dengan benda hidup. Jadi, luluh hawa biologi dijalankan oleh tumbuhan, haiwan atau manusia. Sekarang, cikgu ada satu soalan untuk murid-murid sekalian. Ketiga-tiga luluh hawa ini, luluh hawa fizikal, kimia dan biologi, aktif berlaku di kawasan mana? Gurun panas atau tropika lembap? Cikgu harap murid-murid dapat menjawab dengan tepat. Ya, ketiga-tiga luluh hawa iaitu fizikal, kimia dan biologi aktif berlaku di kawasan tropika lembap seperti Malaysia.
Jadi, apakah jenis lulu hawa yang giat berlaku di kawasan gurun panas? Cikgu rasa murid-murid sudah ada jawapannya. Kawasan gurun panas seperti gurun Sahara di Afrika mempunyai iklim gurun panas yang panas dan kering. Iklim gurun panas mempunyai min suhu waktu siang yang sangat tinggi, iaitu sekitar 45 darjah Celsius dan menerima hujan yang sangat sedikit. Oleh yang demikian, lulu hawa fizikal adalah paling dominan atau sangat aktif berlaku di kawasan gurun panas. Murid-murid, sekarang kita beralih ke subtopik yang ketiga. Pernahkah anda tertanya-tanya mengapa proses lulu hawa berlaku terhadap batuan? Apakah faktor-faktor yang mempengaruhi proses lulu hawa? Terdapat empat faktor, iaitu iklim, masa, biotik dan jenis batuan. Murid-murid, hafal akronim IMBB. I untuk iklim, M untuk masa, BB untuk batuan dan biotik. Kita mula dengan faktor iklim. Iklim yang panas dan kering seperti di kawasan gurun panas mempunyai julat suhu yang tinggi. Mengapa? Kerana suhu pada waktu siang kira-kira 45 darjah Celsius adalah sangat tinggi dan suhu pada waktu malam adalah rendah, kira-kira 15 darjah Celsius. Apabila suhu maksimum tolak suhu minimum, kita dapat nilai julat suhu yang sangat tinggi, iaitu 30 darjah Celsius. Maka perubahan suhu pada waktu siang dan malam dalam tempoh yang lama, iaitu berjuta-juta tahun, akan menyebabkan batuan menjadi lemah, mereka, pecah, reput dan terurai. Selain dari julat suhu yang tinggi, ciri-ciri iklim lain yang menggalakkan lulu hawa fizikal ialah menerima hujan yang sangat sedikit, iaitu kurang daripada 250 mm setahun, tidak ada letupan tumbuhan, tidak ada letupan awan. Kawasan yang beriklim sejuk pula, ejen ais memainkan peranan penting dalam menjalankan proses lulu hawa. Kedua, masa, iaitu sama ada batuan mengambil masa yang sangat lama atau tidak lama untuk pecah dan terurai. Batuan yang keras seperti batu granit mengambil masa yang lebih lama untuk terurai berbanding batuan lembut seperti batu kapur. Semakin lama batuan mengalami proses lulu hawa, semakin kecil atau rendah saiz batuan tersebut. Faktor ketiga ialah biotik. Seperti yang murid-murid sedia tahu, lulu hawa biologi boleh berlaku dengan pesat lagi akibat tindakan manusia, haiwan atau tumbuhan. Akhir sekali ialah faktor batuan itu sendiri. Batuan yang keras seperti batu granit mempunyai ketahanan yang tinggi terhadap proses lulu hawa. Batuan yang lembut seperti batu kapur mudah mengalami proses lulu hawa dan pecah dengan lebih cepat. Okey, uji minda sekarang. Murid-murid, nyatakan empat faktor yang mempengaruhi proses lulu hawa. Tepat sekali, iklim, masa, biotik dan batuan. Sekarang, marilah kita lihat contoh proses-proses lulu hawa fizikal, lulu hawa kimia dan lulu hawa biologi. Kita mula dengan proses-proses lulu hawa fizikal. Murid-murid, sila nyatakan lima proses lulu hawa fizikal. Bagus! Anda dapat menjawab soalan ini. Akronim untuk lima proses lulu hawa fizikal ialah SUBA from Hagasan. Proses lulu hawa fizikal terbahagi kepada proses perubahan suhu ekstrim, basah kering batuan, tindakan frost, penghabluran garam dan pelepasan tekanan. Marilah kita memahami setiap proses dan cara tindakannya. Proses lulu hawa fizikal yang pertama ialah proses perubahan suhu ekstrim. Proses ini berlaku di kawasan yang mempunyai suhu ekstrim seperti kawasan gurun panas.
pada waktu siang, suhu adalah sangat tinggi, mencecah 45 darjah Celsius. Maka batuan menyerap haba dan menyebabkan mineral dalam batuan mengembang. Pada waktu malam, suhu jatuh mendadak hampir kepada 15 darjah Celsius. Keadaan menjadi sejuk, menyebabkan batuan mengecut. Proses batuan yang mengembang dan mengecut secara berulang-ulang pada tempoh masa yang lama seperti beribu-ribu tahun menyebabkan batuan di gunung, bukit atau darat pecah. Baik, proses luluh hawa fizikal kedua ialah basah kering batuan. Daripada nama proses ini, sudah pasti basah kering batuan berlaku di kawasan yang menerima hujan yang lebat di kawasan tropika lembap seperti Malaysia. Ataupun batuan ini berada di tepi laut, contohnya di kawasan pinggir pantai di Malaysia. Apabila batuan menjadi basah, batuan menyerap air lalu mengembang. Apabila cahaya matahari mula menyinar, batuan menjadi kering lalu mengecut. Proses menjadi basah dan kering yang berulang-ulang menyebabkan batuan menjadi lemah, seterusnya reka dan akhirnya pecah. Proses yang ketiga ialah tindakan frost. Hai murid-murid, adakah proses ini berlaku di Malaysia? Pastinya tidak. Proses tindakan frost berlaku di kawasan iklim sederhana sejuk dan kawasan pergunungan. Air hujan atau salji akan terkumpul di dalam rekahan batuan. Pada waktu malam, apabila suhu menjadi sejuk, air di dalam rekahan akan membeku. Ini akan menambah isi padu air sebanyak 10%. Keadaan ini akan membesarkan saiz rekahan di dalam batuan. Pada waktu siang, pembekuan air di dalam rekahan akan mencair. Pada waktu malam, air ini akan membeku sekali lagi dan menambahkan isi padu air sebanyak 10%. Proses beku cair yang berulang menyebabkan rekahan batuan semakin besar dan akhirnya pecah kepada serpihan yang terkumpul di kaki bukit, dikenali sebagai talus atau skree. Seterusnya, proses penghabluran garam. Untuk proses luluh hawa ini, batuan terkena air garam. Apabila suhu persekitaran menjadi panas, air akan tersejat. Manakala, garam akan tertinggal pada celah-celah batuan. Lama-kelamaan, garam ini akan membesar, membentuk hablo atau kristal. Proses sejatan yang berulang akan menyebabkan hablo semakin membesar dalam rekahan. Ini mewujudkan tekanan pada batuan dan akhirnya batuan pecah. Di kawasan manakah proses ini giat berlaku? Ya, betul. Di kawasan gurun panas di mana sejatan banyak berlaku. Contohnya, di dataran tinggi Colorado, Arizona, Amerika Syarikat. Proses terakhir ialah pelepasan tekanan. Manusia perlu melepaskan tekanan, kan? Adakah batu perlu melepaskan tekanan? Murid-murid tak faham, kan? Begini maksudnya. Terdapat batuan granit di dalam kerak bumi. Apabila lapisan atas batuan mengalami hakisan dalam tempoh masa berjuta-juta tahun, batuan granit dalam kerak bumi akan terdedah. Jadi, batuan yang selama ini dihimpit oleh beban lapisan batuan di atas terpaksa melepaskan tekanannya. Keadaan ini, di mana batuan tiba-tiba melepaskan tekanan, menyebabkan batuan lama-kelamaan rekah dan pecah. Okey, masa untuk uji minda. Bersedia? Nyatakan 5 proses luluh hawa fizikal. Ya, betul. Perubahan suhu ekstrim, basah kering batuan, tindakan frost, penghabluran garam dan pelepasan tekanan. Fuyuh,
dah habis bincang proses luluh hawa fizikal. Marilah kita belajar tentang proses luluh hawa kimia. Ada berapa proses luluh hawa kimia? 3, 4, 5. Betul! Terdapat 5 proses luluh hawa kimia. Cuba namakan 5 proses itu. Bagus, murid-murid dapat menjawab dengan betul. Cuba hafalkan akronim ini, KIMLOK, untuk 5 proses luluh hawa kimia. KIM untuk luluh hawa kimia, L untuk larutan, O untuk pengoksidaan, K untuk pengkarbonan, H untuk hidrolisis, H untuk penghidratan. Proses luluh hawa kimia yang pertama ialah larutan atau dissolution. Proses larutan berlaku apabila air hujan melarutkan mineral dalam batuan. Proses larutan mineral dalam jangka masa panjang seperti beribu-ribu tahun akan mengubah kandungan kimia batuan lalu membentuk bahan-bahan. Baik, sekarang marilah kita melancong ke negeri Bumi Kenyalam, Sarawak. Murid-murid, apakah bentuk muka bumi yang ditunjukkan? Hebat, anak-anak murid cikgu. Gua Batu Kapur. Soalannya, bagaimana Gua Batu Kapur wujud? Ada murid yang menjawab, hebat lagi. Proses pengkarbonan membentuk Gua Batu Kapur. Jadi, proses luluh hawa kimia yang kedua adalah proses pengkarbonan. Pengkarbonan berlaku dengan adanya hujan dan gas karbon dioksida di atmosfera. Tambahan pula, kawasan itu mempunyai batu kapur yang lembut. Mula-mula, air hujan yang turun bertindak balas dengan karbon dioksida di udara lalu membentuk asid karbonik. Kemudian, asid karbonik bercampur air hujan bertindak balas dengan batu kapur, mengubah kandungan kimia lalu membentuk kalsium bikarbon. Proses yang berterusan selama beribu-ribu tahun akan membentuk gua batu kapur. Gua batu kapur ini mempunyai stalaktit dan stalagmit yang menarik. Inilah yang kita panggil pandang darat khas. Contohnya, Gua Niah di Sarawak dan Batu Caves di Slang. Seterusnya, murid-murid, apakah yang menyebabkan kereta yang usang berkarat? Bagus jawapan murid. Disebabkan oleh proses pengoksidaan. Proses luluh hawa kimia jenis pengoksidaan berlaku apabila mineral dalam batuan bertindak balas dengan gas oksigen di udara dan membentuk bahan baharu. Contohnya, gas oksigen di udara bertindak balas dengan mineral besi atau ferum pada logam dan menghasilkan besi oksida. Murid-murid, apakah warna besi oksida? Tepat sekali, merah coklat. Nama biasa untuk besi oksida ialah karat atau rust. Kan karat berwarna merah coklat? Besi oksida atau karat yang terus mengalami proses pengoksidaan dalam tempoh beribu-ribu tahun akhirnya akan mereput dan terurai sehingga menjadi kanelaterit berwarna merah coklat. Proses keempat ialah hidrolisis. Apabila proses hidrolisis berlaku, mineral di dalam batuan bertindak balas dengan air. Contohnya, mineral feldspar di dalam batuan granit bertindak balas dengan titisan air. Selepas beribu-ribu tahun, kandungan kimia batuan berubah. Struktur batuan menjadi lemah, pecah, mereput dan terurai kepada kaolin atau tanah liat. Okey, proses luluh hawa kimia yang terakhir ialah proses penghidratan. Proses penghidratan atau hydration ialah proses di mana mineral di dalam batuan menyerap air dan mengembang. Proses penghidratan yang berterusan selama beribu-ribu tahun akan mengakibatkan perubahan kimia lalu membentuk bahan-bahan. Contohnya, apabila mineral besi dalam batuan hematit yang berwarna merah
menyerap air, tindak balas kimia berlaku. Lama-kelamaan, batuan ini berubah kandungan kimia dan membentuk batuan bikarbonat berwarna kuning. Baik, murid-murid, apakah jenis proses luluh hawa yang ketiga? Ya, luluh hawa biologi. Apakah ejen-ejen luluh hawa biologi? Mudah sahaja, bio, kan? Bermaksud benda yang hidup. Jadi, ejen luluh hawa biologi ini merujuk kepada manusia, haiwan dan tumbuhan. Aktiviti manusia seperti pembalakan di cerun, perlombongan mineral dan pengkuarian menyebabkan luluh hawa biologi. Ini adalah kerana lama-kelamaan batuan di permukaan bumi atau di cerun akan merekah dan pecah. Kedua, tindakan haiwan seperti arnab dan tikus. Haiwan mengorek tanah untuk mencari dan menyimpan makanan atau mencari tempat perlindungan di dalam tanah. Aktiviti ini akan mempercepatkan proses luluh hawa biologi. Ejen luluh hawa biologi ketiga ialah tumbuhan. Akar tumbuhan boleh menjalar masuk ke dalam rekahan batuan. Apabila pokok semakin besar, rekahan pun semakin lebar. Proses luluh hawa biologi terus berlaku dan batuan itu retak dan akhirnya pecah. Baiklah, murid-murid. Kita telah belajar apa itu luluh hawa, jenis-jenis luluh hawa dan prosesnya. Apakah yang kita perlu belajar sekarang? Betul. Kesan proses luluh hawa. Sesuatu proses pasti ada kesannya. Kesan proses luluh hawa membawa kepentingan ekonomi dan sosial kepada pembangunan negara. Untuk subtopik ini, kita akan bandingkan kesan proses luluh hawa di dua jenis kawasan. Kawasan pertama ialah gurun panas dan kedua, kawasan tropika lembap seperti Malaysia. Kita perlu bangga menjadi rakyat Malaysia kerana terdapat landscape yang menarik dan indah mata memandang. Pertama, marilah kita lihat kesan proses luluh hawa fizikal. Proses perubahan suhu ekstrim dan proses penghabluran garam di kawasan gurun menyebabkan batuan pecah kepada serpihan dan wujudnya gurun batu serta gurun pasir. Kedua, kesan proses luluh hawa kimia. Di kawasan gurun, luluh hawa kimia kurang dominan atau kurang aktif. Di kawasan tropika lembap, di tanah air kita, proses luluh hawa kimia adalah sangat dominan atau aktif. Contohnya, proses pengoksidaan akan menghasilkan tanin lactate selepas tempoh masa yang panjang. Selain itu, ingat proses hidrolisis. Proses hidrolisis membentuk kaolin atau tanah liat. Tanah liat sesuai dibuat pelbagai bekas yang cantik. Jadi, proses luluh hawa kimia menggalakkan kegiatan industri desa dan menambahkan pendapatan negara. Proses luluh hawa kimia pengkap paku yang menggalakkan kegiatan pelancongan. Murid-murid, setelah mempelajari tentang kekayaan khazanah ekopelancongan di negara kita, anda berkemungkinan mempunyai peluang pekerjaan sebagai pemandu pelancong. Baik, murid-murid, cikgu dah banyak memberi input. Tibalah masa untuk menilai kefahaman anda. Bersedia? Soalan 1. Sebutkan 3 jenis luluh hawa yang berlaku di bumi kita. 1 markah. Nombor 2. Namakan jenis luluh hawa yang giat berlaku di kawasan gurun panas. 1 markah. Nombor 3. Namakan jenis luluh hawa yang sangat dominan di kawasan tropika lembap. 1 markah. Jawapan soalan 1 ialah luluh hawa fizikal, luluh hawa kimia, luluh hawa biologi. Jawapan soalan nombor 2 ialah luluh hawa fizikal. Jawapan soalan nombor 3 ialah luluh hawa kimia. Syabas kepada semua murid yang mengikuti kelas hari ini. Anda telah berjaya menjelaskan konsep dan jenis-jenis proses luluh hawa. Kedua, anda berjaya menghuraikan faktor-faktor yang mempengaruhi proses luluh hawa dan menghuraikan pelbagai proses luluh hawa yang berlaku terhadap muka bumi kita. Di samping itu,
murid-murid dapat menjelaskan kesan tindakan lulu hawa di kawasan gunung panas dan tropika lembap. Kita sudah sampai ke penghujung kelas hari ini. Bye!